Sekarang saya menjemput yang bumat jerai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang dipertua. Saya mukadimahkan ucapan menjunjung kasih. Duli yang maha mulia yang dipertua agung dengan sepotong ayat. Surah Al-Hajj ayat 41. Auzubillahi rajim Aladin, Al ibu kenna hum di bumi, aqam salat, waatul zakah, waamal bil ma'roof, wanahu anil mungkar, orang aqibatul umur. Orang, orang yang diberi kuasa di muka bumi, mereka memelihara salat, menunaikan zakat, dan saling menyeru kebaikan dan mencegah kemungkaran, dan kepada Allah dikembalikan semua urusan. Pertamanya, saya ingin mengucapkan tahniah kepada semua barisan hadapan yang terlibat dengan bersungguh-sungguh bagi memerangi wabak COVID-19. Saya fokuskan perbahasan uh, ucapan ini kepada beberapa tajuk penting. Yang pertamanya isu pendidikan. Yaitu uh, membaca satu proses menambah maklumat ilmu. Apakah langkah kementerian Selain program Nilam yang diadakan di sekolah-sekolah untuk menarik lebih ramai kalangan murid dan pelajar menjadi budaya hidup membaca. Apakah kekangan yang ada di perpustakaan sekolah-sekolah dari segi bekalan buku-buku bacaan tambahan untuk merangsang minda pelajar untuk mengekalkan daya membaca. Seterusnya yang disebut, guru-guru ada yang dilibatkan sebagai warden asrama. Sebenarnya sedikit sebanyak pengorbanan guru dalam menjaga pelajar-pelajar berasrama sangat dihargai. Apa yang saya ingin menarik perhatian pihak Kementerian Pendidikan Malaysia bahawa dengan pengorbanan guru sebagai warden Saban Haris yang malam memikirkan hal-hal pelajar di asrama yang diamanahkan, adakah memadai dengan allowance sebanyak RM240 sebulan yang tidak pernah dikaji kenaikannya sekian lama apatah lagi berlaku pemotongan elan yang lain dan apakah KPM memberi faedah tertentu bagi mengelakkan keadaan guru yang terlibat tidak selesa dan tidak tertekan dengan beban tugas yang bukan hakiki. Seterusnya isu dalam pendidikan juga di seluruh Malaysia, sekolah menengah kebangsaan agama 160 buah. Manakala SABK lebih 100 buah. Masalahnya dan menjadi rungutan guru yang berjawatan guru kanan pendidikan Islam dan bahasa Arab di SMKA terlalu beban dengan terbeban dengan tugas. Oleh itu, saya ingin menarik perhatian Kementerian Pendidikan agar memberi semula elaun yang pernah diberikan kepada guru kanan pendidikan Islam dan bahasa Arab, guru kanan PBA. Semoga dengan pemberian semula elaun kepada mereka menjadi satu rangsangan yang hebat dan mampu menghargai nikmat tersebut dengan tugas yang lebih berdedikasi. Seterusnya, Datuk Seri Yang di-Pertua, berkenaan dengan tulisan Jawi, saya sekali lagi mengucapkan tahniah dan syabas seperti mana yang disebut oleh yang YB Parit tadi mohon ya. kata laluan minta laluan ni ni tampil tampil ya, ya tampil okay, terima kasih Datuk yang dipertua uh, tampil ingin bertanya kepada uh, uh, pasir putih ya Jirai, jirai. Apakah Jerai bersetuju Untuk mengadakan Guru ataupun Pembantu guru untuk Meringankan beban guru-guru Di sekolah Terima kasih Ya masukkan dalam ucapan saya Terima kasih Seterusnya Bagi tulisan jawi saya mengucapkan Tahniah dan syabas kepada Yang Bapak Menteri Agama kerana mengumumkan hari Jumaat sebagai hari jawi. Saya amat berharap pihak YB Menteri mampu bertabah hati, kuat istiqamahnya dan lebih hebat daya juang untuk memperkasa dan mengukuhkan lagi tulisan jawi di persada negara kita. Walaupun ada kritikan dan perlekehan daripada pihak tertentu, namun usaha memertabatkan tulisan jawi perlu diperjuangkan agar anak bangsa kita tidak lupa sejarah tanah air ini sendiri. Tulisan Jawi seperti termaktub dalam cerita sembilan akta bahasa kebangsaan menyebut tulisan bagi bahasa kebangsaan ialah tulisan rumi dengan syarat bahawa ini tidak melarang penggunaan tulisan tulisan Melayu yang lebih dikenali dengan tulisan Jawi bagi bahasa kebangsaan. Sebab itu pelajar-pelajar yang menduduki peperiksaan SPM boleh menulis Jawi dalam jawapan untuk subjek bahasa Melayu. Tuan yang dipertua, tulisan Jawi juga merupakan nadi utama tulisan perantara di negara kita satu waktu dulu. Sejarahnya, tulisan jawi sangat sinonim dengan masyarakat berbilang kaum sehingga iklan dan papan tanda di gedung-gedung perniagaan semua kaum dapat dilihat dengan tulisan jawi. Ini menandakan bahawa tulisan jawi hanyalah sekadar tulisan yang mampu dipelajari seperti tulisan Cina dan Tamil. Perisytaharan oleh Menteri Agama amat dialihkan dan perlu diikuti oleh Kementerian Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan. Saya mencadangkan pihak kementerian mengisytiharkan agar semua tempat tumpuan pelancong dipasang papan tanda bertulisan jawi. Cadangan ini bertepatan dengan bentuk kaligrafi atau kad jawi yang mempunyai unsur seni yang tinggi. Maka sudah tentu mampu menggamit pelancong-pelancong bukan sahaja dari timur tengah malah seluruh pelosok dunia. Dahulu pihak Kementerian Komunikasi dan Multimedia pernah menyiarkan program berkaitan dengan tulis dan baca jawi. Saya ingin, juga ingin mengucapkan tahniah dan syabas kepada kerajaan-kerajaan negeri yang meletakkan syarat utama pengkilanan dengan disertakan tulisan Jawi. Kepekaan kerajaan negeri terhadap pemertabatan tulisan Jawi sebagai satu momentum agar generasi baru akan meneruskan kesinambungan warisan negara. Saya berharap tulisan Jawi bukan tulisan yang menakutkan sesiapa tetapi sebagai satu bentuk Tulisan yang mengharmonikan negara malah mampu menjadikan kayu ukur semangat patriotik negara. Dalam kesempatan ini juga, dalam usaha memperkasakan tulisan jawi, apabila jikaf tidak dapat diteruskan ke sekolah mendengar. Hingga saat ini, tulisan jawi masih diperakukan keberadaannya dalam mata pelajaran pendidikan Islam. Diteruskan lagi dengan diuji kemampuan menulis jawi dalam PT3 dan CJ Pelajaran Malaysia. Saya ingin mohon penjelasan WB Menteri Pendidikan. Adakah pihak panel yang dilantik oleh KPM dalam menggubal kurikulum standar sekolah menengah KSSM sejak 2017 mengekalkan tulisan jawi dalam PT3 dan SPM selaras dengan menjadikan kurikulum kebangsaan lebih holistik dan relevan selaras juga dengan keperluan abad 21. Saya juga ingin mengucapkan tahniah kepada pihak Dewan Bahasa dan Pustaka kerana berjaya menerbitkan buku rujukan tulisan jawi sebagai rujukan jawi yang standar iaitu buku pedoman jawi. Saya dipahamkan cetakan pertama telah habis di pasaran dan sekarang menunggu cetakan yang kedua. Ini membuktikan peranan DBP bagi memertabakan tulisan jawi sentiasa mendapat tempat utama untuk untuk rujukan generasi hari ini. Semoga dengan munculnya buku pedoman jawi ini hendaknya pemakaian dan penggunaan tulisan jawi yang standar dapat digunapakai untuk negeri-negeri di seluruh Malaysia. Untuk makluman semua, di KPM juga penggunaan jawi berasaskan panduan yang diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka. Tuan yang dipertua, seterusnya, bila <coughs> timbul isu liputan internet yang banyak dibincangkan dalam Dewan Yang Mulia ini, saya ingin membangkitkan isu tersebut yang sangat lemah terutama di kawasan luar bandar. Apabila wabak COVID-19 melanda seluruh negara berada di bawah perintah PKP, internetlah menjadi satu-satunya medium komunikasi yang amat diperlukan ketika PKP ini bagi meneruskan tugasan bekerja, belajar, meniaga, bermusyarat bahkan berhubung dengan ahli keluarga yang terpisah jauh. Ketika masyarakat di bandar rancak menyebut internet 5G, IR 4.0, big data tapi kami yang di kawasan kampung, pendalaman, bagaimana pula nasibnya. Liputan internet di luar bandar masih jauh ketinggalan sedangkan tahap keperluan penggunaannya sama saja bagi pelajar di bandar dan di, luar bandar yang kini perlu melalui proses pendidikan secara digital di alam maya. Jika berlaku kelembapan capaian yang, yang tidak kesudahan ini, saya percaya yang dipertua, sudah pasti kita tidak akan mampu merapatkan jurang pendidikan yang sama di antara bandar dengan luar bandar. Justru, saya menggesa YB Menteri Komunikasi dan Multimedia menyatakan apakah plan penyelesaian jangka panjang ataupun jangka pendek terhadap pemasaran ini? Dan adakah peruntukan penjana turut merangkumi usaha meningkatkan liputan dan capaian internet selaju yang boleh? Seterusnya dalam isu modal insan, Datuk Yang Dipertua, penagihan dadah yang melibatkan belia pada dua tahun lepas, 2018 berjumlah 85,575 orang. Menjeriti mereka ini umurnya antara 19 hingga 39 tahun. Persoalan saya, Tuan yang dipertua ialah apakah gejala pendekatan dadah melibatkan bila ini tidak ada program penjagaan pemulihan yang betul-betul berkesan di peringkat kementerian-kementerian terlibat. Umpamanya agensi pemulihan di bawah KDN sejauh manakah belia-belia yang dipulihkan mampu sembuh dan menjadi kehidupan yang seperti biasa. Agensi di bawah hal ehwal agama Jabatan Perdana Menteri. Apakah ada modul yang melibatkan pemulihan belia berasaskan konsep kerohanian saya mencadangkan satu modul modul alternatif berasaskan modul kerohanian dan saya percaya pewujudan modul khusus di peringkat kemasaan mampu untuk mengubah angka penagihan dadah yang kian meningkat dari tahun ke tahun. Selain itu juga dalam bentuk dalam membentuk insan berjati diri sebagai warga negara yang baik jauh daripada perkara yang membawa kerugian kepada negara kita. Seterusnya isu pengelam-pengelam padi bumi putra mohon Mencelah, majoriti penagih dadah atau mereka yang dihukum datang daripada golongan anak, -anak muda, bangsa kita juga. Adakah yang berhormat bersetuju dengan jalan penyelesaian baru di mana kita tidak cepat menghukum tetapi untuk kita menyah jenayahkan isu penagihan dadah dan menggunakan alternatif baru iaitu fokus kepada pemulihan supaya jika anak muda itu pernah melakukan kesilapan dahulu, mereka tidak dihukum selama-lamanya apabila mereka ada rekod jenayah, tidak dapat kerja. Stigma yang begitu jelas yang berkekal pada 20-30 tahun selepas dilakukan kesilapan tersebut. Adakah yang berhormat setuju daripada kita mengguna taktik untuk menghukum? Kita guna taktik pemulihan iaitu dengan menyah jenayahkan isu penagihan dana. Terima kasih. Ya. Yeah. Masukkan dalam ucapan saya terima kasih dan saya memang setuju dan kita memberi peluang berkali-kali kepada generasi muda untuk meneruskan kehidupan mereka kerana mereka cukup berpotensi untuk memberi khidmat yang terbaik kepada negara kita insyaAllah. Seterusnya, uh, isu penghilang padi bumi putera. Di seluruh negara terdapat lebih 203 pengusaha kehilang padi bumi putera. Kini hanya boleh dibilang dengan jari di seluruh negara yang beroperasi. Persoalan saya ialah kenapakah keadaan sebegini berlaku dan adakah kerana dominasi bernas yang tidak mampu mengambil tanggungjawab sosial sehingga banyak syarikat pengelang bumi terperangkap dengan tuntutan keberhutangan serius hingga membawa kepada kebengkrapan atau pemberhentian serius kelang padi tersebut. Susnya isu, isu tabung haji tuan datuk endut petua isu tabung haji ini sangat hangat diperkatakan oleh rakyat khususnya umat Islam wujud pandangan yang berbeza antara Perikatan Nasional dan Pakatan Harapan dalam bab ini dalam soal ini. Saya juga merujuk jawapan Timbalan Menteri Hal Ehwal Agama di JPM untuk menilai semula kewajaran penjualan aset milik Tabung Haji Plantation yang membabitkan ladang seluas 77000 hektar selaras dengan usaha menjaga amanah dan melindungi kepentingan pendeposit serta aset Tabung Haji dan umat Islam di negara ini. Saya bersependapat dengan rakan-rakan pembahas Perkataan Nasional bahawa betapa pentingnya pihak kerajaan menubuhkan Suruhanjaya Siasatan Diraja RCI untuk menyelesaikan kemelut dan bola rakyat yang sememangnya ingin tahu apakah sebenarnya berlaku dalam tabung haji. Selain itu, selain penubuhan RCI, saya juga bersependapat dengan YB Rompin agar tindakan... Minta laluan? Ya, saya. Setiap answer. Uh, terima kasih yang berhormat. Siti Wangsa ingin bertanya kepada yang berhormat, aa uh, apakah pandangan yang berhormat terhadap amalan perakaunan yang tidak standard yang dipakai uh, dalam penilaian uh, aset Tabung Haji yang menimbulkan masalah ketika kira-kira hibah uh, dan juga dalam isu penjualan aset seperti Tabung Haji Plantation dan sebagainya kerana aset-aset ini bermasalah dan ...tabung haji memerlukan pelupusan aset ini... ...untuk bergerak ke depan. Uh, boleh saya tambah sikit lagi? Terima kasih. Harau tengok apa harau? Terima kasih Tuan uh, Speaker. Uh, saya ingin uh, minta... ...penjelasan... ...tentang isu yang melibatkan... ...penjualan aset... ...tabung haji plantation. Saya ingin menjelaskan di sini... Arau duduk lah orang nak celah dia berdiri Saya Saya ingin jelaskan di sini Bahawa Bahasa saya tak cukup Saya, saya nak bagi minta penjelasan lah, Kalau boleh masukkan sekali Apakah penjualan itu yang berhormat sedar Bahawa ia bukan sebab menjual Tetapi kerana hutang yang ditinggalkan oleh sebelum ini Daripada kami yang mewarisinya Jadi maknanya kita kena ingat tahun 2015 aa, yang berhormat saya tabung minta haji yang berhormat jawab masa kita tubuh RIC RCI tabung haji nanti. plantation telah pun yang Muhammad uh, jawab masa kita tubuh RIC uh, tanah yang berhormat speaker ladang uh, estate tabung haji soalan Mananya pada waktu Ini itu ya. pun telah berlaku. Wah, bi, wah, Ini bukan masa Saya minta, penjelasan. Saya ingin minta, saya minta, saya ingin minta. Dipanggil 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 apapun, lah, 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 apapun ayah yang berkuasa. Apa-apa yang berdua, saya minta RCI ditubuhkan RCI menyiasat semua dana. saya Sebelum RCI ditubuhkan, kita minta supaya cindu. bergantungan. Mari punta sila. saya minta bergantungan pengurusan tertinggi agar kita dapat menyiasat dengan telus tanpa gangguan. Speaker. Jirai, jirai. Jirai minta penyiasat sikit. Okay. Ya? Uh, gantung penjualan. Terdapat RCI. Terdapat RCI. Jadi arah boleh duduk, bukan di... Speaker. Timbalan speaker. Kejap. Timbalan speaker. nanti nanti dulu. yang Muhammad kejap. Tak boleh tadi. Yang Muhammad Jurai silakan. Yang Muhammad nak jawab ke yang Muhammad nak sambung berbahasan, kejap. Penjelasan. Okey. Penjelasan yang Muhammad Ya. iaitu yang Muhammad jerai masa perabot tabung uh, haji yang Alam dibeli speaker. arau tak boleh arau duduk arau timbalan speaker arau tolong arau Ni masalah ni semua tak ikut peraturan mesyuarat macam mana ni arau. Tak boleh arau. Jerai tak bagi, tak boleh arau. Jerai, sila duduk jerai. Dah habis masa dah. Terima kasih. Sekarang saya, saya minta penjelasan. Macam mana ni gangguan banyak sangat dia betul. Saya tak dapat habiskan ni. orang saya jemput Pen no order Buk, ada peraturan, lagi ni. Padang Sungai Siput. Semua macam Zain. Saya nak jawab ni. Pen no order. Tak boleh. Pen no order, pen no order, semua suka. Yang pemat, yang no pemat semua. Saya pen order. Yang pemat yang semua, yang pemat. Saya betul-betul berdoa dan berharap yang pemat semua fahamlah. Peraturan mesyuarat 35 dengan 37. Okey. Saya tahu 35 dengan 37 dipakai 37 Yang Berhormat semua pakai peraturan iaitu Yang Berhormat nak minta penjelasan. Penjelasan ikut prosedur yeah. minta kebenaran pembahas. Pembahas tak bagi Yang Berhormat semua hijack. Tadi lah saya bagi peri bontar, peri bontar cakap tanya soalan. Saya tanya Jerai, Jerai kata dia tak nak dia nak sambung perbahasan ha, Kalau boleh tangan. tambah bagi 5 minit lagi. Tak boleh Yang Berhormat tu saya kata siapa terlepas masa tu saya minta maaf